Okay, hi, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam hormat Saya Nizam Malik dan kita berlangsung secara live sekali lagi Dalam uh, segmen Fighter Saham Okay, hari ini 11 Oktober 2021 Sekarang lebih kurang pukul 7.48 minit pagi macam tu uh, Lewat sikit saya live pada pagi ni tapi tak apa Okay, better late than never Okay, so apa khabar anda semua? Harap anda semua berada dalam keadaan sehat sejahtera. Di mana sahaja anda berada, seperti biasa setiap hari pukul 7.45 pagi, Okay, saya akan live di sini untuk segmen Fighter Saham, Okay, Jadi kalau anda seorang fighter saham, pastikan anda uh, join sesi live ini dan uh, uh, apa ni? Kita boleh borak-borak secara santai pada pagi ni, okey. Uh, bagi yang bertanya apa tu fighter saham? Okey, fighter saham ni adalah Uh, satu terma yang saya wujudkan baru sahaja kekas okay, kepada anda yang berminat uh, tentang pelaburan saham di Bursa Malaysia. Tak kisahlah anda masih lagi newbie ke, zero knowledge ke, tak pernah bermula ke, dah bermula ke, dah pernah beli saham ke, dah pernah uh, jual saham ke, dah pernah profit saham ke, dah pernah loss saham ke. Semua boleh join uh, Fighter Saham, okay? Hazwina Sharmila Awang Musa, dah lama tak join live saya. Assalamualaikum, Coach. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. aja fighting. Ah ha, gitu dia. Okay. Syafiqah Syahira pun ada. Morning fighter saham. Syed Al-Sagaf. Assalamualaikum Tuan Nizam dan salam fighter saham. Ceria-ceria semua. Ahmad Ikram. Ika Ahmad. Assalamualaikum. Dan share. Right. Terima kasih. Ah ha, terima kasih. Dalam uh, followers eh, yang tonton live kan. Dia ada beberapa kategori tau. Okay. Ha, dia ada beberapa kategori. Okay. Ada uh, penonton live ni yang kalau dia tonton dia just tengok je. Okay, dia tak nak respon. Okay, dia tak nak komen, dia tak nak like, dia tak nak share. Uh, dia dia tengok je. Hmm, okay. Ada juga orang yang tengok live ni, dia tengok live tetapi dia buat kerja lain. <laughs> uh, dia sapu sampah, dia apa lipat baju dia tengah masak sambil tu dia dengar live ah uh, dia just nak dengar saja okey ada orang ni dia tengok live ni dia memang memberikan tumpuan yang sepenuhnya dia tengok dia tak buat kerja lain alright dan dia klik button like uh, lepas tu kalau kena respon dia respon uh, lepas tu dia pun sudi klik button share kadang-kadang tak suruh lagi dia dah klik button share dah uh, jadi terima kasih kepada anda yang Sudi tonton saya secara live okay dan uh, drop your comment dekat ruangan komen di bawah dan sudi pula klik button share. Uh, itu terima kasih banyak-banyak kepada anda yang uh, very committed okay dan very sporting uh, dalam sesi live saya okay. Uh, so kalau anda tengok tangan saya dah start bergerak-gerak ni eh uh, macam saya share dekat dalam live semalam Okay, bila kita nak buat live kita kena gerakkan tangan, Ha, barulah orang akan uh, fokus mendengar kita dan jadi lebih engaging lagi. Okay, ha, jadi terima kasih kepada anda yang menonton secara live. Saya harap uh, sesi segment fighter saham ni memberikan semangat kepada anda untuk meneruskan perjalanan anda dalam pembelajaran saham dan fokus kita adalah uh, bursa Malaysia. Okay, Ad adalah bursa Malaysia. Ada orang tanya, Tuan Izam uh, ada ajar ke pasaran saham global ke? luar negara ke, international ke, Estaplanta ke. <laughs> Estaplanta eh. Okay, alright. Uh, so, tak, eh saya fokus hanyalah kepada Bursa Malaysia sahaja okey Bursa Malaysia di hatiku lah ha, katanya okey alright um Hazwina Shamila. ada ada coach cuma busy sikit dah masuk office tapi masih on dengan ilmu-ilmu coach rezeki belum memihak diri ini tapi masih bertahan okey alright terima kasih kerana menonton secara live terima kasih kalau tak boleh tonton secara live kurang-kurang klik button share ha, lepas tu Uh, anda bolehlah pergi kerja ke dan sebagainya. Okay, sebab bila anda klik button share, nanti bila ada masa kelapangan nanti ke, waktu rehat ke, waktu lunch ke, nanti... Uh, yang live ni ada dekat wall Facebook anda Jadi anda boleh senang nak tengok balik ha, Kan nanti kan nak cari-cari dah tak tahu dah kat mana kan ha, Jadi anda klik button share ke wall Facebook anda Okay, share untuk diri anda sebenarnya Supaya anda boleh tengok balik semula Boleh ke boleh? Ah, ha, Okay, alright So, terima kasih kepada anda semua yang uh, join sesi live ni Terima kasih yang klik button share Alright, dan um, kita nak ramai lagi Ramai lagi yang tonton secara live, okay Alright, dan um, hari ni Hari ini 11 Oktober 2021. Hari ini adalah hari bersejarah Malaysia kerana kita telah bebas okay, dari uh, PKP ataupun lockdown. Ah, tahu tak? Ah, adakah anda aware dengan announcement terkini daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Perdana Menteri kita? Okay. Di mana okay, sekarang ni dah boleh rentas negeri dah kita okay, dah ada kelonggaran untuk rentas negeri dan juga terkejut saya dengan uh, pengumuman semalam daripada Perdana Menteri uh, kita dah boleh travel keluar negara okey tanpa my travel pass tu okey maksudnya memang apa uh, ni dah boleh dah boleh travel lah dah dah bebas lah kita kita dah tak lockdown lagi dah sebenarnya okey okay right megat fikri merdeka kecil <laughs> Ayah Demi, hari ni hari raya ke tuan? Ah, kira hari raya lah tu eh Hari raya boleh travel Okay, dan um, Apa ni kita dah boleh dah rentas negeri Dah boleh dah uh, pergi mana-mana negeri lah yang kita nak Okay, dah boleh terbang semula Okay, boleh pergi luar negara juga Okay, jadi best ke best? Uh, pastilah best Inilah berita yang kita nanti-nantikan Okay, sejak daripada March 2020 Bayangkan setahun lebih eh Sampai sekarang uh, 11 Oktober 2021 Kita duduk dalam keadaan Kena duduk dekat rumah Okay, tapi kita kena uh, Stay dekat rumah eh. Uh, Saya Idrus Alsagoff Tahu tuan Best tapi SOP kena jaga Jangan lalai ha? Belum habis cakap lagi Ini kena kena <laughs> Baru kita kena happy dulu Okay, lepas tu Baru kita cerita tentang Apakah yang kita kena Berjaga-jaga Okay Alright, Hafiz Salim Capital Petang ni dah boleh balik kampung Okay, TNM Assalamualaikum TNM uh, Zulhelmi Hamidah Abdul Rahman Ayah Demi pastilah best tuan. Ahmad Tajuddin, bursa semakin rancak tuan. Okay, right. Terbaik. Okay. Jadi, apa yang bestnya adalah, of course, kita boleh ke... Uh, kita boleh travel okay, ke mana-mana saja dekat Malaysia dah sekarang Of course lah SOP tu tetap kena jaga okay? Sebenarnya SOP bukan sekadar SOP SOP adalah protection okay? Kita pakai mask, Okay, kita kena elakkan daripada dekat dengan orang lain. Okay, kita tak boleh bercakap dengan depan-depan dengan orang macam tu. Semuanya adalah untuk protect kita sebab source of infection tu dia ada dekat luar sana dan juga dia boleh menyerang kita melalui pernafasan kita daripada hidung kita, mulut kita. Jadi that's why kita nak tutup Uh, kita punya muka ni pakai face mask tu uh, Jadi that's why walaupun kita boleh rentas negeri Tapi kita still lah pakai face mask Kita nak keluar mana-mana pakai face mask Itu adalah protection untuk kita Sebab virus tu masih ada je dekat luar sana Masih ada orang yang dijangkiti COVID-19 Masih ada kes positif setiap hari uh, Dalam 7,000 ke 9,000 kes sehari Masih ada okay. Tetapi apa yang saya lihat eh, ni pendapat peribadi saya lah Mungkin ada yang setuju, mungkin tak ada yang setuju kan Mungkin ada yang tak setuju Uh, basically tentang rentas negeri ni, basically sangat penting tau sebenarnya. Sebab uh, bila kita hadkan pergerakan manusia, pergerakan rakyat sebenarnya, apa yang mem uh, terkesan adalah, uh, uh, memberi uh, impact adalah uh, kesan kepada uh, faktor ekonomi, okay? memberi kesan kepada ekonomi, kesan sosial dan juga kesan... Uh, kesihatan mental ah ha, kesihatan mental juga okey memberi kesan apabila mak, apa ni manusia ataupun rakyat ni Kena duduk dekat rumah, tak boleh keluar, tak boleh berniaga, tak boleh bekerja. Dia akan memberi banyak impact yang lain. Of course kita nak jaga kesihatan, tetapi dalam masa yang sama kita kita me, me, apa, menjejaskan kesan-kesan uh, kepada yang lain. memberi kesan kepada especially ekonomi dan juga kesihatan mental sosial juga lah. Uh, jadi ini adalah perkara dan uh, of course pendidikan juga akan affected juga bila uh, kena. Uh, lockdown Okay Jadi Perkara tu adalah perkara yang Tidak sihat juga Sebenarnya Jadi apa yang Kerajaan buat sebenarnya Adalah untuk membuka Kelonggaran uh, Untuk rentas negeri Kemudian uh, Kita boleh travel Keluar negara Untuk urusan kerja Dan sebagainya Untuk pelancongan Dan sebagainya Sebenarnya adalah untuk Boost balik ekonomi uh, Ekonomi dekat Malaysia Alright Dan memberi peluang Kepada rakyat Malaysia Untuk uh, Okay Untuk uh, Dapatkan pendapatan aa, dapatkan pendapatan lepas tu dapat bersosial balik dengan keluarga aa, kemudian dapat aa, apa ni improve kesihatan mental okay ramai orang mengalami kemurungan okay dalam waktu PKP ni alright aa, sampai ada yang bunuh diri dan sebagainya okay jadi itu adalah perkara-perkara yang memberi kesan eh kepada aa, manusia dalam tempoh PKP ni okay jadi secara tak langsung eh bila aa, kelonggaran rentas negeri ni di di di, di umumkan, okay alhamdulillah alhamdulillah okay, kita dapatlah melihat Perkembangan yang lebih positif Dekat Malaysia Tapi dalam masa yang sama Of course COVID-19 masih ada di, di luar sana So that's why Kita kena protect diri kita Okay Kena jaga kebersihan Kena hand sanitize Okay Dan make sure lah Siapa yang belum Apa Belum vaccination lagi Belum vaccinated Okay Stay at home Okay Orang yang belum vaccinated ni Yang kena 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 kawal dirilah orang yang dah full vaccinated ni dah sebenarnya dah boleh dah keluar basically lah okey so dalam masa yang sama juga of course kita kena faham kalau uh, uh, vaksin ni bukanlah maksudnya kita kebal okey maksudnya kita takkan kena covid-19 boleh kena juga uh, tapi mungkin dia punya uh, severity dia okey keterukan dia keterukan eh ada ke bahasa tu Okay, dia punya level dia mungkin level 1 ataupun level 2 stage 1 ataupun stage 2 sahaja yang tidak perlu masuk ke hospital maksudnya kena kuarantin dekat rumah sahaja Okay, dan uh, lepas 10 hari mungkin macam tu uh, akan recover lah self recover because of kita dah vaccinated dan juga kita ada uh, apa ni immune system Okay, self immune system dalam badan kita yang fight for the apa for for the disease lah uh, dalam badan kita ni ada ada tentera-tentera eh ada tentera-tentera yang akan protect diri kita ada antibodi yang akan sentiasa protect diri kita daripada segala bakteria. Ha, sebenarnya kalau nak tahu eh dari, kalau dari sudut kesihatan sebenarnya kita ni uh, kita hidup dengan bakteria. Kita hidup dengan bakteria. Virus ni ada di sekeliling kita. Okey ha, kalau kita hidup kita hirup Uh, udara, uh, kita bernafas dan sebagainya, ada je bakteria yang masuk dekat dalam badan kita okay, virus yang masuk dalam badan kita, cuma adakah uh, virus dan bakteria tersebut cukup kuat untuk menyebabkan uh, kita jatuh sakit ataupun tidak, ataupun badan kita boleh lawan, boleh fight for the apa ni, uh, virus dan bakteria lah uh, sebenarnya nak tahu tak macam mana kita punya badan kita melawan virus dan bakteria yang ada uh, cara dia macam ni tau dia kita sebut macrophages eh. dia, dia engulf engulf kalau ada ni virus kan virus bulat macam ni okay, dia akan makan uh, dia makan engulf uh, ni bahasa kesihatan sikit lah eh. dia engulf Okay, dia makan, lepas tu dia akan uh, dia akan buang daripada badan kita lah. Okay, engulf. Uh, sebab tu dalam dalam kajian saham, kita ada satu terma namanya bullish engulfing. Uh, bullish engulfing tu maksudnya dia makan. Okay, candle hijau makan candle merah. Okay, dan menyebabkan harga tu reverse balik semula ke atas. Daripada bawah, naik semula. Ha, uh, okay. Faham ke? Faham apa saya cakap ni? Ha, okay. Hafiz Salim Capital, engulfing pattern. Ha, uh, betul tu. Bullish engulfing. Okay. Uh, jadi, Inilah benda-benda yang uh, menjadi uh, orang kata uh, keadaan terbaru, okay, yang positif uh, untuk kita di Malaysia. Of course, kita dah lama dah menantikan uh, uh, rentas negeri, okay, dan kita boleh jadi lebih bebas selepas ni. Sebab kalau kita tengok dekat negara lain, okay, kalau kita tengok dekat stadium dah penuh, dah orang orang pun dah tak pakai face mask lagi dah. Okay, orang dah hidup dengan COVID-19 di sekeliling ni. Okay, jadi apa yang saya nak sampaikan kepada anda semua based on pendapat saya lah kita jangan takut. Okay, jangan hidup dalam ketakutan. Okay, basically kita hidup macam biasa kita pergi cari kerja, kita pergi berniaga, kita buat pelaburan. Okay, kita face kehidupan ni. Okay, dengan uh, dengan jangan ada ketakutan. Bukan kita berani sangat, tetapi jangan dalam ketakutan. Okay, dan of course kalau sakit macam biasa. Kalau sakit Pergi dapatkan rawatan. Segera dapatkan rawatan. Pergi ke hospital. Okay. Dan uh, make sure. Alright. Uh, kalau positif COVID ke. Kita kena kuarantin dekat rumah. Okay. Dan makan ubat. Okay. Kuatkan semangat. Supaya kita dapat recover semula daripada COVID-19. Sekiranya uh, kita dijangkiti lah. Uh, okay. Kita tak tahu kan. Yang ke depan ni macam mana kan. Uh, jadi inilah pesanan-pesanan penaja kita sebut. Di mana kalau okay, berlaku uh, positif COVID, kita pergi dapatkan rawatan secepat mungkin. Okay? Boleh ke boleh semua? Alright? Ah, okay, right. Tapi pastilah, of course, kalau kita balik kampung ke jumpa ibu bapa, keelakkanlah daripada berpeluk, daripada duduk dekat-dekat. Okay? Kita still jaga SOP. Kita elakkan. Dia, dia dah norma baru lah. Norma baru ni tak sama macam dulu. Okay, kita boleh apa ni duduk dekat-dekat semua rapat-rapat, bersalam dan sebagainya. Kita kurangkan. Okay, uh, apa ni, kontak Okay, dan uh, kita boleh berjumpa, salam sikit-sikit boleh lah. Uh, tapi janganlah sampai apa ni dia, ter, dia terlalu apa, macam dulu. Tak boleh. Okay, dia Kita kena ada penjarakan sosial. Kita kena uh, berjaga-jaga lah. Ha, kita sebut macam tu. Okay? Alright. So, um, apa khabar anda semua? Okay, adakah anda masih bersama dengan saya? Terima kasih kepada yang baru sahaja join. Kita ada Zariah Kalom. Kita ada Rosmawati Mansur. Faham Tuan. Azmi Din. Kushairi Harun Arashid pun ada. Mahfuz Ahmad. Mahfuz Ahmad. Muhammad Farid dan share tuan. Terima kasih kerana klik button share. Alright, terbaik. Ha, Syaril Samsul Bahar, balik Ipoh Coach. Uh, belum ada plan lagi. Okay, kalau ada kelapangan masa, insyaAllah balik Ipoh nantilah. Uh, okay, alright. Kushairi Harun Arashid, kalau boleh sebelum nak balik kampung, bolehlah buat saringan dulu. Betul tu. Okay, ada ada cara untuk kita tengok dulu adakah kita Uh, ada case uh, uh, COVID ataupun tidak. Cuma kadang-kadang orang cakap, kadang-kadang kita negatif tapi kita spreader, uh, kita pembawa. Uh, jadi kadang-kadang buat test pun susah juga. Uh, bukanlah bermaksud buat test tu dia uh, free from from disease. Uh, jadi that's why apa-apapun kita berjaga jagalah Kita pakailah face mask, okay? Bila, bila waktu perlu, alright? Dan elakkan daripada kita berada dalam komuniti yang Uh, yang beramai-ramai Okay Megat Fikri Asal Ipoh ke Kosh uh, Asal Ipoh tu Wife Belah wife saya uh, Wife saya belah Ipoh Right Saya uh, Family saya Belah Pantai Timur uh, Kelantan Terengganu Saya lahir kat Kelantan Okay Family mak saya belah uh, Terengganu Ayah saya Kelantan Okay Jadi saya ni orang Kelantan Terengganu Sebenarnya Tapi membesar di Johor Bahru Okay Jadi dah jadi orang Johor Bahru lah saya Okay Saya ni tak kerti nak kecek sangat uh, Jadi Jadi Uh, boleh kata orang JB lah, uh, Parent saya pun dekat JB, alright, uh, tapi uh, masih ada atau masih ada keluarga sepupu uh, bapa saudara semua masih ada dekat uh, dekat Terengganu. Okay, selain tu ada juga family dekat KL juga, okay, alright, okay, so jadi kita nak berbalik semula kepada uh, topik tentang pelaburan saham di Bursa Malaysia that's our core business. Alright, di mana kita ni nak mencari peluang dan ruang dalam pelaburan saham. Okay, so um, of course uh, situasi terkini. Um Uh, kebolehan untuk merentas negeri ni akan membantu ke okay, aktiviti ekonomi semakin berkembang okay? dan kita boleh uh, melihat eh uh, orang mula bekerja balik semula daripada duduk kat rumah dah boleh start kerja bisnes pun akan lebih aktif kita akan nampak lebih ramai orang akan menjaja dekat tepi jalan buka gerai jual makanan dan sebagainya alright dan uh, kita akan tengok juga uh, uh, shopping mall shopping mall penuh dengan orang dia okay, orang akan mula berbelanja. Alright, orang akan uh, apa ni melakukan perniagaan dan sebagainya lah, Okay? Jadi ini adalah perkembangan yang sihat. Of course, bila perniagaan berlaku, okey, uh, syarikat apa ni syarikat-syarikat ni boleh membayar cukai kepada kerajaan. Kerajaan akan ada duit, okay? dan dapat memberi fasiliti yang lebih baik kepada uh, pada uh, orang ramailah kepada rakyatlah seperti kita semua, okey. Jadi ini adalah fasa recovery yang sangat penting sangat penting okey uh, kalau kita um, uh, bersama-sama jaga SOP dan sebagainya kita make sure kita dapat survive waktu-waktu macam ni dan saya percaya because of kita dah uh, vaccinated dua dos okay, itu adalah protection yang sangat penting dan kalau kita tengok eh dekat uh, dekat KL Selangor kan eh, dia punya especially dekat KL eh dia punya case menurun dengan sangat drastik uh, dulu case 2000 3000 kes sehari dah sampai 100 kes sehari dekat KL especially. Okey jadi uh, saya saya berpendapat insyaallah keadaan akan bertambah baik, okey. Alright. Jadi bila kita tengok keadaan bertambah baik ni, apa kesannya kepada pasaran saham Bursa Malaysia? Okey. Uh, seperti kita balik semula kepada asas. Okey, saham adalah apa dia? Saham adalah perniagaan. Okay? Bila kita membeli saham, sebenarnya kita membeli pemilikan perniagaan sesuatu syarikat berhad yang berada dalam bursa Malaysia. Jadi syarikat tersebut dia jalankan perniagaan. Jadi bila dia boleh menjalankan perniagaan, orang boleh membeli dia punya produk okay, ataupun perkhidmatan dia, maka sales akan meningkat. Ah, ha, Itu yang kita nak tengok sebenarnya. Jadi dekat dekat dalam bursa Malaysia ni, syarikat-syarikat dalam uh, Bursa Malaysia dia menjalankan perniagaan dan dia akan announce quarter report dia okay, setiap 3 bulan. Quarter report setiap 3 bulan. Okey, jadi kita akan tengok eh syarikat-syarikat mana selepas uh, berlaku uh, kelonggaran untuk rentas negeri ni, syarikat mana yang akan start mula buat duit balik dari perniagaan dia. Okey, dengar betul-betul ni. Ini ini soal fundamental, soal fundamental sesuatu syarikat. Bila syarikat boleh buat duit oke okay, maka syarikat tersebut akan uh, meningkat dia punya revenue dan jika dia dapat di manage dengan baik syarikat akan mula buat net profit akan buat profit dalam syarikat dia so apa yang berlaku kita boleh lihat syarikat-syarikat tertentu akan memberikan dividen kepada pemegang saham jadi kita akan tengok bermula daripada sekarang mana syarikat yang memberikan dividen yang banyak dan konsisten setiap tahun Okay, itulah syarikat yang kita boleh invest kita boleh melabur dalam syarikat tersebut bila kita cakap invest bila kita cakap melabur basically basically kita membeli saham syarikat tersebut untuk menjadi pemilik saham syarikat tersebut dan makan dividen itulah pelaburan saham tapi apabila kita membeli saham untuk uh, capital gain maksudnya kita beli lepas tu dia naik kita nak jual kita buat trade saham ha, jadi siapa yang beli kat bawah lepas tu dia naik kita jual Uh, kita sebut orang tu adalah trader saham. Okay, anda kena faham ni. Terma ni selalu orang salah faham dekat luar sana. Jadi saya nak terangkan perbezaan investor dan trader saham. Okay, investor dia beli saham untuk makan dividen. Trader saham beli saham untuk capital gain. Very simple definition. Okay, kalau anda faham benda ni, maka anda boleh membeli dan menjual saham dengan lebih yakin. Okay, so kalau kita tengok dalam waktu-waktu sekarang ni kalau ada syarikat yang fundamentalnya bagus dan syarikat tu memberikan dividen consistently lepas tu uh, di continue uh, memberikan dividen lebih banyak lagi maka syarikat-syarikat ni kita nak kena fokus untuk pembelian uh, saham tersebut untuk makan dividen strategi dividen okey uh, jadi itu strategi dividen Okay, bila harga saham jatuh kita beli untuk uh, tambah unit saham kita okay, itu strategi dividen okay? untuk capital gain pula Okay, kita kena menggunakan ilmu technical analysis okay, untuk kita membeli saham pada harga yang betul dan menjual pada harga yang betul. Okay, of course, kita nak beli pada harga yang murah dan bila harga tu naik, kita nak jual. Okay, jadi, ada beberapa teknik dan strategi yang kita boleh gunakan bergantung Uh, berpandukan kepada situasi situasi pasaran okey jadi ketika harga saham jatuh of course kita tak boleh nak buat duit sebab harga saham tu jatuh jadi jangan sentuh ketika harga saham tu turun okey kita nak membeli ketika harga tu telah sampai ke satu paras yang kita sebut oversold okey jadi waktu oversold tu kita boleh membeli sebab harga tu telah sampai ke satu paras yang rendah. Dan bagaimana kita nak make sure kita beli pada oversold yang betul, kita kena tengok dia punya support. Garis support dia betul, bertemu dekat situ. Okay, lebih kurang betul lah kita beli tu. Okay, ha, jadi bila kita beli dekat tempat yang betul, kita berpeluang untuk reverse. Kita follow the reversal. Okay, jadi, bila dia reverse, kita akan buat profit. Okay, itu yang pertama, kita beli ketika oversold. Yang kedua adalah kita beli apabila dia dah habis oversold dan dia ready untuk naik semula. Bila dia nak membentuk setup permulaan uptrend, kita ready to buy. Okay, kita ready to buy untuk membeli ketika harga tu ready untuk bergerak naik semula. So, inilah kita sebut technical analysis. Technical analysis bukan jawapan kepada mana counter yang akan beri kita profit. Salah. Okay, bukan. Technical analysis tidak akan memberi jawapan kepada kita mana counter kita beli dan kita akan dapat buat profit. Tidak. Technical analysis adalah satu ilmu yang membantu kita membuat keputusan dalam aktiviti trade saham kita. So, bila kita nampak signal buy, kita beli. Bila kita nampak signal sell, kita jual. That's the idea tentang technical analysis. Jadi, bila kita buat pembelian saham yang betul dan kita jual pada harga yang betul, Alhamdulillah kita dapat profit. Kalau kita beli betul, lepas tu dia jatuh juga, at least kita tahu nak cut loss kat mana supaya bila rugi tu, rugi tu tidak me menjadi rugi yang besar. Okay, itu adalah perkara yang kita kena faham tentang technical analysis. Okay? Boleh faham tak ni? Ha, saya cakap laju sangatlah. Laju saya cakap. <laughs> okay, boleh faham tak? Kalau faham, cuba komen faham dulu. Okay, cuba tuliskan apa yang anda faham dekat ruangan komen di bawah. Okay. Alright, Kushairi Harun Arashid. Tuan, saham yang dah terlalu lama buat sideways ni, kalau dia naik memang meletup. Um, ya, boleh kata macam tu juga. Okay. Alright, Fazli Said faham. Okay, Pas Chalis Laijun. Haziq Hamzah is watching. Nur Insan is watching. Alright, terima kasih kerana menonton secara live. Irah Gani, Syahidah Abdullah, Alo, Alo Pongsu Arwana. Ni semua follower-follower baru ni. Alright, terima kasih kerana menonton secara live, okay? Uh, yang baru join, okay, pastikan anda klik button share. Okay, share ke group group yang anda join, share ke wall Facebook anda, okay? Alright, Azmidin, faham tuan. Uh, Zariah Kalom, faham tuan. Kamarudin Idris, faham tuan. Uh, Nur Ayesha, Alhamdulillah faham. Alright, ni follower baru ni. Mahfuz Ahmad faham tuan walaupun laju. Ha, laju hari ni sebab sempena uh, pembukaan rentas negeri ni. Jadi kita gerak laju sikit lah. Ha, siapa lambat tertinggal. Ha, macam tu okay. Alright. Uh, Syed Idris Al-Sagaf faham. Investor dan trader. Okay. Ika Ahmad faham. Fairuz Ardani. Roy Dahlia hadir tuan. Okay. Terima kasih. Yang dah hadir baru hadir ni kena klik button share ya. Zainab Muhammad faham coach beli oversold jual overbought. Ha, tapi kena belajarlah oversold tu macam mana, overbought tu macam mana kena belajar ya. Alright, uh, rokok daun. Uh, macam mana kalau counter dividend tertiba tak bayar dividend tuan? Kalau okey, dia macam ni. Sebab tu dividend ni kita kena kaji dia beberapa tahun yang lepas. Okey, bila syarikat tersebut dia beri dividend secara konsisten daripada tahun-tahun yang lepas, maka insya-Allah dia akan memberi dividend lagi pada masa akan datang tetapi dalam masa yang sama kita kena tengok quarter report dia lah kalau quarter report tu syarikat tu dia menjalankan perniagaan yang menguntungkan insyaallah akan dapat dividen lagi tapi kalau sebelum ni syarikat tu bagi dividen konsisten tapi uh, lepas tu syarikat tu mengalami kerugian dalam perniagaan dari dia dari quarter ke quarter dia rugi maka macam mana dia nak bagi dividen. So kita kena faham syarikat tu bagi dividen sebab dia ada duit dalam perniagaan dia. Kalau dah tak ada duit, macam mana nak bagi dividen? Jadi bila syarikat tu dah tak bagi dividen, maka apa kita kena buat? Kita kena keluarlah daripada syarikat tersebut. Kita kena ambil balik modal apa yang ada, kita pump in dekat kaunter lain yang lebih berpotensi ha, supaya kita dapat makanlah dividen yang lebih konsisten. Okey, sebab tu dalam saham ni kita kena manage pembelian dan penjualan saham kita. Kalau counter tu memang dah tak bagi dividen lagi, dia ada masalah dari segi perniagaan dia dan kita kena carilah counter lain untuk dividen. Okey, macam tu. Okey, ada soalan ni, saya nak jawab sikit soalan. Beth Su, semangat coach pagi ni. Ah, ha, semangat sikit. Ah, ha, okay, right. Kata Lea SD, faham and jelas tuan. Ah, ha, kata fighter, saham fighter saham kena semangat lah. Takkan lah asyik monyok je kan? Ha macam tu. Okey? Alright. Terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya. Kita ada tujuh puluh lapan viewers sekarang. Kita ada lapan puluh satu viewers. Terima kasih kerana menonton secara live. Ini adalah segmen Fighter Saham di mana setiap pagi pukul 7.45 pagi saya akan live bersama dengan anda dan kita akan borak-borak berkaitan dengan saham, berkaitan dengan situasi terkini. Alright dan uh, hopefully segmen Fighter Saham ni saya dapat kumpulkan uh, seramai mungkin anda yang berminat tentang saham, yang ingin berjaya dalam saham, yang ingin buat duit dalam saham. Okey yang uh, apa nak membina kekayaan melalui pelaburan saham okey anda boleh join segment fighter saham ni okey dan kebetulan eh sambil-sambil uh, saya nak cerita ni kebetulan dah masuk 82 viewers ni 83 viewers terima kasih kerana menonton just nak maklumkan kepada anda kita ada satu convention eh namanya adalah convention fighter saham okey convention fighter saham ni kita akan buat pada 24 Oktober 2021 okey dalam convention fighter saham tu kita akan kumpulkan semua yang minat saham Bursa Malaysia, peminat-peminat saham Bursa Malaysia, semua akan berkumpul dalam satu convention, namanya convention fighter saham, secara online. Ha, tak payah pergi mana-mana, duduk dekat rumah saja. Kita buat secara online dan kita akan buat pada hari Ahad, okay? Dan uh, sekiranya anda berminat eh, untuk join convention fighter saham ni, berita baik untuk anda. Kita buat secara percuma, tak payah bayar. Okay, kita waive the the fee. Okay, RM2,000 saya fee, uh, speaking fee saya, saya saya waive. Alright, dan anda boleh join convention fighter saham tu secara percuma. Kita akan berkumpul dalam satu Facebook live dekat dalam grup. Okay, dan kita akan belajar bagaimana caranya untuk melakukan pelaburan saham ni dengan lebih baik. Alright, khas untuk anda yang baru bermula, saya akan terangkan apakah uh, perkara yang membantu anda untuk uh, bermula dengan lebih cepat, dengan lancar dan kemudian aa, kepada yang dah bermula dalam saham, anda juga akan belajar ilmu-ilmu baru okey dan juga mungkin anda dah belajar tapi anda akan aa, relearn balik semula kadang-kadang kita dah terlupa benda-benda basic yang penting so kita akan belajar balik semula so dalam convention fighter saham ni kita akan berjumpa okey pada 24 Oktober aa, 2021 okey so kepada anda yang berminat nak join ada ke yang berminat Okay, adakah yang anda berminat nak belajar saham in greater detail bersama dengan saya? So anda boleh uh, klik like, okay, dan juga pergi dekat ruangan live caption di atas ni. Okay, ada satu link eh, Google form link. Anda boleh daftar dekat situ percuma sahaja dan lepas anda klik submit, anda akan dapat satu link okay untuk anda request join Facebook group Convention Fighter Saham. Okay, uh, jadi make sure anda daftar dan request untuk join group. Okay, dalam tu kita akan masukkan anda dalam grup dan dalam tu kita akan ada ada live sebelum kita convention lagi kita ada buat live dekat dalam tu right dan penerangan-penerangan tentang persediaan anda untuk menjadi seorang fighter saham best ke best Aa, so kita ada community tau community yang khas untuk membawa anda menjadi seorang fighter saham okey jadi tak kisah di mana pun level anda okey insyaallah hopefully saya akan dapat pick up anda dan bawa anda ke atas, okay, dalam dunia saham, okay, dan yang bestnya saya semalam baru saja dapat uh, feedback daripada salah seorang student saya. Okay, dalam Warren Secret Saham Masri Bash yang kedua, Tuan Arifuddin. Uh, Tuan Arifuddin dia mesej saya okay, dan dia tunjukkan dia berjaya buat profit sebanyak... Eh bukan, dia dia share dekat dalam Facebook group kita. Dia berjaya buat profit sebanyak RM7,000 okay, daripada trade saham yang dilakukan. Okay, jadi saya sangat-sangat seronok melihat performance student-student saya yang berjaya buat profit sampai RM7,000. Ya. Okay, so itu adalah performance yang sangat-sangat menarik dan kita akan start melihat uh, lebih ramai lagi yang akan share screenshot screenshot profit selepas ini so pastikan anda adalah orang yang seterusnya yang akan uh, menunjukkan uh, performance anda dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia okey alright uh, Okay, ah okey right ada orang kata jangan tunjuklah screenshot profit ni menunjuk aha tu okey tak payah nak fikirlah apa orang cakap yang menunjuk tu yang cakap menunjuk tu sebenarnya orang yang uh, yang kita tak menunjuk tapi orang yang cakap menunjuk tu yang kata kita menunjuk kita tak menunjuk pun sebenarnya tapi kita sebenarnya memberi inspirasi kepada orang ramai tentang peluang yang ada dalam pelaburan saham okey alright um, Muhammad Lutfi nak tengok tuan buat live trade saya tak buat live trade. Ha, saya tak buat live trade, ya. Nak trade, trade sahaja ikut trading plan anda. Okay? Alright. Saedrus Alsagof. KFS pada 24 Oktober. Jom pakat-pakat join. Bagi gempak gitu. Betul. Okay, alright. Uh, Alien Eminin. Pun ada. 24 Oktober. Betul tu. Alright. Ijaz Ijaz. Best, best, best. Alright. Ika Ahmad. Best. Alright. Uh, Syaril Samsul Bahar. 7K. Bestnya. Uh, siapa ni? Muhammad Alif. Berapa modal tu dapat 7,000 tu? modal dia RM14000. Ah ha, modal RM14000 profit dekat 50% dapat RM7000. Total modal menjadi RM22000. Uh, ah ha, macam tu okey. Alright. Okay. Alright. So, itulah dia uh, apa yang ingin saya kongsikan kepada anda dalam sesi live pada malam ni. Eh, pada malam ni. <laughs> saya dah bertukar-tukar. Kejap malam, kejap siang eh. <laughs> okay. Jadi, terima kasih kepada anda yang menonton secara live. Okay. Saya kejap lagi pukul 8.30 saya ada meeting okay, bersama dengan tim saya. Um, dan lepas tu pukul 9 saya ada program. Saya sambung belajar. Saya ada course yang saya join. Minggu ni saya sibuk. Okay. Daripada pagi sampai malam sebenarnya saya ada undergo satu program. Okay, dan um, uh, sibuklah, sibuk sepanjang hari. Okay, beberapa hari ni sampai 14 Oktober 2021. Okay, ha, jadi saya tengah nak prepare diri saya untuk 3 bulan terakhir 2021 ni. Alright, dan juga nak masuk ke tahun 2022 ni kena buat preparation yang lebih mantap lagi lah. Okay, jadi um, kepada anda semua, okay, pastikan anda juga buat persediaan anda. Kee okay, ingat orang yang berjaya adalah orang yang membuat persediaan. Kalau anda tak buat persediaan, anda tidak akan uh, mendapat kejayaan yang anda inginkan. Okey. Jadi kita kena, kena sentiasa alert, kena sentiasa belajar, alright, kena kena sentiasa mengkaji, alright, dan bersedia untuk merembat peluang. Okey. Uh, Waktu-waktu macam ni kita kena sedia duit account kita dekat dalam trading account CDS kita. Okey. Sebab kalau nak beli saham, masa nak beli baru kita nak transfer duit lambat. Okay, lambat. Kita kena make sure kita dah letak duit kita dekat dalam trading account. Lepas tu kita dah kaji dah. Lepas tu kita dah nampak dah okay semua. Then, kita boleh buat pembelian secara tenang. Okay? So, itu antara tips yang saya boleh kongsikan kepada anda. Macam mana nak jadi seorang pelabur dan trader saham yang uh, tenang, yang berjaya. Okay, dan insyaAllah um, uh, tahun 2021 ni masih ada lagi 2-3 bulan ni. Okay, saya nak tengok kita berjaya buat profit lebih banyak lagi. Alright, dan uh, insyaAllah uh, kita akan... Uh, berjaya bersama-sama dalam circle kita. Okay? Alien Aminin bakal memferarikan diri tu nampaknya. Uh, saya aminkan dululah. Uh, Ustaz Alien Aminin ni uh, banyak amalan ni. Banyak amalan, banyak doa, banyak baca Quran, banyak solat ni. Uh, saya menumpang menumpang uh, apa rezeki, menumpang uh, keberkatan daripada Ustaz Alien Aminin yang doakan saya dapatkan Ferrari ni. Uh, okay. Alright. So, terima kasih banyak kepada anda yang menonton secara live. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam sesi live yang akan datang InsyaAllah 7.45 pagi Kita akan jumpa dalam segmen fighter saham Sekarang kita dah ada lah 82 viewers InsyaAllah esok kita nak 100 viewers Boleh? 100 viewers. Lepas tu kita naik, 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 naik lagi viewers kita. Semuanya bergantung kepada fighter saham yang memanggil fighter saham. Okay, kalau anda tak klik button share, anda tak tag rakan-rakan anda dekat ruangan komen, maka kita punya circle kita kecil je. Kawan-kawan kita kecil je. So, make sure fighter saham kena panggil fighter saham. Kena ajak semua fighter saham berkumpul dekat satu tempat yang sama bersama dalam sesi live kita, segmen fighter saham. Okay? Alright, so all the best untuk anda semua. Saya doakan anda semua berjaya. Alright, uh, di mana sahaja anda berada, saya doakan kesihatan anda. Uh, pergi ke mana mana travel keluar keluar negeri keluar negara, okay? Saya doakan anda semua selamat. Okay, uh, doakan saya juga selamat. Doakan keluarga saya selamat. Doakan. Uh, tim saya selamat. Okay, semoga kami dapat uh, berkhidmat dan memberi manfaat kepada lebih ramai orang di luar sana. Khususnya anda semua fighter saham kami. Okay? Alright, so setakat ini saja kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam hormat saya Nizam Malik dari Saham Masri. You are TNM, you are the next millionaire. Jangan lupa untuk daftar convention fighter saham. Klik link di atas fighter saham. Bye-bye.